perkara lagi sedikit lagi kita tambah sementara tunggu waktu qamat. Kita dah masuk akhir zaman ya. Kita jangan sangka ni wabak-wabak biasa ya. Kalau sampai sembahyang kita dah sampai 2 kali hari raya, 2 kali tarawih tak boleh dapat saf, nak salaman pun kita takut. Ini nampaknya wabaknya bukan hanya menjejas kesihatan, menjejas amalan pun ya, menjejas ketakwaan kita kepada Allah Ta'ala. Datangnya Covid, pertama saf kita dah renggang, kemudian salaman kita dah tak dapat, kemudian kuliah kita terjejas, jemaah kita terjejas, ukhuwah kita pun dah mula terjejas. Lantaran Covid sekarang orang takutnya apa? Takut orang komplain ya. Takut orang komplain, ada acara sikit, ada daya sikit, orang komplain. Kadang-kadang orang boleh sampai hati komplain. Apa memang kita pun satu juga, kadang kita tak ikut peraturan. Kemudian orang pun komplain apa semua begitu. Dah jadi kurang simpati antara masyarakat semua. Menjejas sampai ekonomi, menjejas hubungan antara rakyat dengan pemerintah. Hati-hati tuan-tuan sekalian. Betul cakap Nabi mengatakan akhir zaman fitnahnya semakin gelap. Dan kita dah masuk dalam eranya ya. Kita dah masuk eranya ya. Orang-orang jahat dah mula serang Masjidil Aqsa. Bukan Masjidil Aqsa saja, satu dunia masjid dah terserang lah. Satu dunia masjid dah diserang lah. Satu dunia masjid dah diserang ya. Jangan sangka kita punya perkara kita yang kita alami ni tak ada hubung kaitnya. Ada hubung kaitnya. Ada hubung kaitnya dengan segala huru-hara akhir zaman. Mereka bukan setakat menghalang orang masuk Masjidil Aqsa, bahkan satu dunia manusia dah tak dapat sembahyang sebagaimana macam dahulu lagi. Masjid-masjid kita dah berjaya dikosongkan pun pernah, disepikan pun pernah, disayupkan pun pernah ya. Maka dah sampai begitu, apalagi Masjidil Aqsa mudah saja dia buatnya. Begitu tuan-tuan sekalian, waspada senantiasa. Kita dah akhir zaman. Ingat Dajjal datang tu sebagai penipu ya. Dia tidak datang dengan keluar semua tengok handphone. Buka handphone, saya kasih buka handphone sekarang. Tekan perkataan Dajjal, search Dajjal, kemudian taruh image dia, gambar dia. Tengok gambar apa keluar. Cuba buka. Siapa yang ada handphone buka. Datanglah tak nak buka handphone. Selalu tengah kuliah pun buka handphone. Baik ya. Cuba search Dajjal, cari internet. Tekan Dajjal, tekan image, gambar, tengok mukanya. Seramnya, matanya satu, giginya menyeringai gitu, menakutkan. Dia tak kayak gitulah. Kalau kayak gitu orang tak suka, orang pun tak nak ikut. Dia keluar bukan kayak monster dengan matanya satu terpelohong begitu tengok orang. Bukan, dia keluar walau matanya satu sekalipun, sehandsome orang, semenawan-nawannya, serupawan-rupawannya. Kalau ada artis yang begitu menawan, dia lebih menawan lagi. Patah Amin pun kalah. Kalau ada satu ahli politik yang boleh berpengaruh dengan orang, dia lebih hebat lagi. Kalau ada ahli ekonomi, dia lagi hebat lagi. Jangan bimbang tuan-tuan sekalian. Kita tengok orang dalam kesusahan, kita boleh bangunkan kilang di sana, kita boleh buka gudang di sini, kita boleh jadikan progres ini. Lebih kurang dalam perangkaan kami, tengok, kita dah catat, ini bukan cakap saja, dah berlaku di negeri sekian, kami dah berapa banyak jaya. Kami akan terapkan negeri anda, sudah lama anda sengsara. Dalam tempoh 3 bulan akan datang, anda tengok kilang ini akan naik. Dalam tempoh 6 bulan, kemiskinan dapat dibasmikan. Dalam tempoh setahun setengah, semua orang gaji paling kecil sekali, setiap orang 5,500. Amboi, palsu, dusta belaka. Kalau ahli ekonomi paling handal, dia cakap lebih bijak orang. Kita tengah sempit kayak gini ya, kita tengah sempit kayak gini, nasib baik ada hero-nya datang. Kalau ada orang ahli sosial, tuan-tuan, bikin apa kita gaduh, kan baik aman damai. Lihat bersatu, jangan pedulikan ini teroris. Ini siapa? Mahdi dibilang teroris ya, orang mukmin dibilang teroris ya. Kita lihat, tengok di sama kami di sini, ada bersama kami di sini, ada Jerman, ada Itali, ada Jepun, ada Keling, ada Melayu, ada Islam pun. Islam yang kayak dia, Islam yang sokong dia, Islam yang jadi lembu cucuk hidung kepada dia. Lihat, kadang diingat ya, Dajjal keluar ya, 1/3 umat Islam. Hari pertama dia keluar 1/3 umat Islam. Yang di bawah Mahdi adalah sikit. Hari pertama dia keluar semua lari berpaling tada ikut Mahdi. Semua keluar ikut dia, lari ikut Dajjal. Dan 80,000 so-called ulama lari ikut dia.
ustaz-ustaz tahu kayak kita ni macam mana tetapkan iman, tuan-tuan sekalian. Jangan tinggal ayat dan berlindung daripada dajjal ya. Lihat di bawah kita ni, kita tengok ya tak ya, mufti pun ada lah, setengah mufti pun akan ikut dia. Tengok Imam Masjidil Haram pun ada lah. Na'udzubillah min zalik ya. Kalau tak betul-betul semua ikut dia. Segala Wahabi pun akan ikut dia. Na'udzubillah, ikut. Kalau ada ahli pakar perubatan, tapi dia tak miskin, dia yang bilang anda miskin. Kami bawa kekayaan. Ya tak, baru kita rasa yang nama kaya begini, yang nama mewah begini, itu kira melarat, itu kira. Padahal aku cukup makan, aku cukup tidur, aku cukup rumah perlindungan. Tapi yang bilang anda miskin. Ini yang sepatutnya anda dapat. Baru kita rasa kita miskin. Kau tak sedar miskin. Miskinnya bohong, kayanya pun tipu. Anda lapar. Padahal aku boleh puasa, aku dapat tamar 3 butir dah cukup aku tu. Anda lapar, anda kemarau, anda kebulur. Aku lapar, padahal anda tak laparnya bohong, makanannya pun palsu. Kalau ada ahli perubatan, dia juga begitu. Anda sakit, ini bahaya, ini begini, anda boleh mati, anda boleh begini. Sakitnya bohong, dia bawa obatnya pun palsu. Orang akan terpengaruh ya, Faham-fahamlah cakap saya ni. Sakitnya pun bohong, padahal sakitnya tak apa benda, macam kudis saja sakitnya, tapi dia bilang ini kurap. Kau pun tengok, alamak berbelulat tak agaknya, padahal kudis sikit aja, kudis ujung siku. Dia punya takutkan kau. Beli obat kami ni makan anti kudis, kau makan makin kudisnya makin besar lagi. Sakitnya palsu, sakitnya bohong, obatnya pun palsu. Itu semua sistem terjalan. Dan orang takkan pandang dia sebagai jahat. Orang pandang dia itulah hero. Aku tak tahu aku sakit, nasib baik dia yang bilang aku sakit. Rupanya sakitlah aku, nasib baik dia bawa obatnya. Sakitnya bohong. Ada matlamat di sebalik dia takutkan kau. Ada matlamat dia sementara kau takut dia boleh kontrol kau. Sementara dia takut dia boleh kacau ekonomi kau. Sementara kau takut kau boleh jadi lembu cucuk hidung pada dia. Jangan tak sedar sistem-sistem kedajjalan ini ya. Semua dia tu, dia datang sampai nanti orang bilang dialah penyelamat, dialah hero, dialah penasihat, dialah yang patut. Sampai nanti last orang bilang dia nabi, last orang bilang dialah Tuhan. Naudzubillah min dzalik ya. Sekarang dah bukan bunga-bunganya ya, dajjalnya belum keluar, tapi form keahliannya banyak. Ada orang dah sign pun, dah mengatakan ya, dah thumbs up to God Dajjal, dah like ya, internet tu namanya like ya, dah like kan kepada Dajjal, dah begini segala apa yang dibawanya dianya belum masuk. Sebab itu disuruh doa baca surah Al-Kahfi setiap hari Jumaat. Sebab itu tiap malam baca 10 ayat pertama surah Al-Kahfi, 10 ayat penghabisan Al-Kahfi. Dajjalnya belum ada lagi, tapi dia punya fitnahnya, ujiannya, degilnya, jahatnya, tipu dayanya dah ada sejak zaman Nabi Adam alaihissalam. Dari Nabi Adam AS sampai Nabi Isa AS sampai Nabi Muhammad SAW, tak pernah tinggal mengingatkan umatnya tentang fitnah Dajjal. Apatah lagi zaman kita ini. Jangan kau rasa belum masuk lagi, jangan kau rasa belum terbit lagi, jangan kau nak tunggu yang mata sebelah terpelohong itu baru kau bilang ini Dajjal. Tidak. Dan semua akan rasakan kami dengan ikut dia kami lebih Islamik lah, dengan ikut dia kita lebih sosial lebih baik lah, dengan ikut dia kita lebih bagus lah, dengan ikut dia semua akan rasa begitu. Dan cuba kau nasihatkan, tak akan mau terima. Ini sempit punya pikiran, ini tak betul, ini sudah suudzon, ini sudah tak bagus. Semua yang terpedaya dengan dia merasakan dia selamat, dia yang betul, dia yang bagus, apa semua. Ada tak ada ketahuannya bila kau dah dicekik oleh malaikat Israel, nyawa kau dah sampai di sini, yang kau selama ni kau support, yang selama ni kau sign, yang selama ni kau patuh siapa? Dajjal. Yang kau tak sedar, kau tak teringat, kau tak sedar, sementara kau ikut dia, kau terseleweng daripada jalan Allah, kau terseleweng daripada ibadat, kau tak terseleweng daripada sallu kama raaitumuni usalli, kau terseleweng daripada ukhuwah, kau terseleweng daripada macam-macam kemanfaatan, dan kau masih mengatakan dia bagus. Kau tak sedar itu semua sampai hari mati baru dia sedar yang dia tu Dajjal. Ketika itu ghostan, ya Allah ghostan. No. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Semakin hari kita hirup nafas, semakin kita masuk dalam era itu. Semakin hari kita hidup, semakin hari kita masuk. Nabi mengatakan beruntung orang yang mati sebelum 3. Mati sebelum aku, mati sebelum imam, mati sebelum Dajjal.
Mati sebelum Nabi, sahabat-sahabat yang wafat sebelum Rasulullah doakan dia. Dia kena azab dalam kubur pun pasal kencingnya tak tos ya, Rasulullah belahkan pelepah pun boleh istighfarkan dia, selamat juga. Mati sebelum Nabi untung. Mati sebelum imam tu siapa? Bukan Imam Mahdi ya. Mati sebelum guru mursyid kita, mati sebelum murabbi kita. Wah, untung pulan mati Habib masih ada, kiai masih ada, dia yang doakan, dia yang talqinkan dia. Untung ya. Macam kita sekarang lah, kiai-kiai kita dah meninggal lah, Habib-habib kita dah meninggal, kita jadi seperti anak ayam kelengan ibu ya. Tinggal dari sambar lang, berlindung sama Allah Ta'ala. Kau tak kumpul, kau disambar lang. Kau disambar lang, dengan segera kau akan disambar lang ya. Begitu ya. Kumpul, kita semua begitu ya. Dan mati sebelum Dajjal. Jadi yang mati-mati sekarang ni semua beruntung. Semua beruntung. Mati tuan-tuan dia nak. Seram pula ya. Allah, begitu ya. Begitu. Ini naik kapal bahtera Ahlul Bait, bahtera orang-orang yang selamat. Join the group. Begitu kau sekali kau berlaku maksiat, begitu kau terjauh daripada Allah, setan akan masuk. Nak tinggal maksiat susah. Dah buat maksiat, nak tinggalkan lagi susah. Nak hadir kuliah payah. Begitu kau tinggalkan kuliah, kau nak masuk balik semula lagi payah. Kalau dulu nak hadir kuliah kau kena payah 10 kali payah. Kau ponting satu, kau nak masuk balik kau kena 100 kali payah. Sebab setan terus menderu masuk menghalangi kau. Begitu kau keluar daripada kapal keselamatan ini, kau jatuh saja, terus dalam kapal kau nampak tahu ini bahaya, ini bahaya, ini bahaya. Begitu kau jatuh daripada kapal keselamatan ini saja, kau rasa orang apa-apalah, selera sedap lagi, airnya nyaman lagi. Nyaman, kau tak tahu yang hanyut berapa banyak, yang karang berapa banyak. Begitu kau jatuh saja, buaya datang, jerung datang. Kau tengok, alamak buaya, buayanya baiklah, jerungnya baiklah. Kau ingatkan buaya dan jerungnya adi best friend kau. Engkau pun nak dimakannya juga, sementara engkau belum dimakannya. Begitu kau jauh daripada kapal sikit saja, kau terus hanyut, terus dalam proses karam, terus jerung dan buaya menghampirimu, terus automatik kau jadi anti dengan akhir kapal pulanya. Alah ya Allah, macam dia saja yang bagus. Alah ya Allah, tangkap dalam itu aja selamat, ini tak selamat. Aku pun selamat juga apa? Tengok masih boleh okey apa? Masih okey apa? Padahal kau dah berganding bahu dengan jerung dan buaya. Dan padahal kau tak sedar, kaki kau dah mula digigit oleh piranha dari bawah. Tapi kau tak sedar, darusnya dah deras. Tak sedar, kau sekejap lagi kau lemas dan karam. Jangan jauh daripada jemaah tuan-tuan sekalian. Jangan jauh daripada golongan orang-orang salihin pada musim-musim begini, zaman fitnah begini. Kita disuruh tangguh kuliah, ya tangguh. Tapi apa yang kita boleh buat, rebut dia rebut. Jangan timbulkan fitnah pada zaman gini. Dia tak kasih kita himpun juga. Itu namanya fitnah. Itu namanya fitnah. Patuh dan ikut. Apa yang masih dia boleh diberi, ambil. Datang jemaah, jangan tinggal datang jemaah. Begitu ya. Begitu. Kalau ada kuliah, buka kuliah internet. Jangan tak hadir kuliah internet. Begitu ya. Wallahu alam bisawab. Yang belum puasa 6 sudah boleh mula puasa 6.